Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Sama juga Rabbana, wahai Tuhan kami. Tidak ada ya, tetapi dalam terjemahan ada ya kerana apa? Nak menunjukkan keagungan Allah dan kemuliaan dia. La taj'alna, jangan engkau jadikan kami ini apa? Fitnatan. Baik, fitnatan. Kita nak lihat sikit pada perkataan fitnatan ini. Baik. Kalau kita lihat dalam Kamus Raghib Al-Asfahani, dia menyebutkan mengenai fitnatan ini, dia asal dia daripada perkataan al-fatnu. Al-fatnu. Dan fitnah ini, al-fatnu maksud dia apa? Al-fatnu maksud dia memasukkan, al-fatnu maksud dia memasukkan emas ke dalam api untuk mengasingkan antara emas dan juga benda asing yang lain. Kan? Kadang kita bila nak dapat pure gold tu, kan, dia kena bakar suhu yang sangat tinggi untuk mengasingkan benda asing yang lain daripada emas. Bila dia bakar dah lama, dah bakar, barulah nanti akan emas saja yang tinggal, yang lain nanti akan hilang. Itu proses itu dinamakan al-fatnu. Maka dalam Al-Quran, perkara fitnah ni banyak kita jumpa. Dan perkataan fitnah dalam penggunaan Al-Quran, dia mempunyai beberapa makna. Ini kalau siapa yang dah ikuti alfaz Quraniyah, lafaz-lafaz dalam Quran ataupun perbezaan perkataan dalam Quran. Perkataan sama, makna berbeza, kan? Fitnah dalam Quran banyak ada, tapi penggunaan yang berbeza. Baik, ada beberapa. Kita akan sebutkan dua penggunaan kata fitnah dalam Al-Quran. Baik, yang pertama ialah apa? Memasukkan, maksud dia memasukkan dia azab. Baik, kita lihat surah 51 ayat 13 ayat ke-14. Surah 51 ayat 13 dan juga ayat 14. Kerana al-fatnu tadi kita sebut, maksud dia apa? Maksud dia memasukkan emas ke dalam api dibakar. Jadi al-fatnu memasukkan, dalam istilah Quran juga, dia memasukkan, tapi dia masukkan ke dalam apa? Ke dalam api juga. Api apa? Api neraka. Itu yang dimasukkan dengan azab. Surah 51 ayat yang ke-13 surah Az-Zariyat pada muka surat 521. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yaumahum 'alan nari yuftanun. Dzuqu fitnatakum. هذا الذي كنتم به تستعجلون. Hari pembalasan itu ialah pada hari ketika mereka dimasukkan ke dalam azab api neraka. Yuftanun. Sebab perkataan dia adalah fatana. Root word dia adalah fatana, fitnah. Zuqu fitnatakum. Dikatakan kepada mereka, rasakanlah azabmu ini. Inilah azab yang dahulu kamu minta agar disegerakan. Maka dalam ayat ini, fitnah itu dimasukkan apa? Memasukkan seseorang ke dalam api neraka untuk diazab. Maka fitnah memasuk dalam ayat ini azab, memasukkan dan juga azab. Satu lagi makna fitnah dalam Al-Quran yang mana makna yang paling banyak digunakan dalam ayat yang ada, iaitu bermaksud ujian. Kita lihat surah 21 ayat 35. Contoh satu ayat. Surah 21 ayat 35 pada muka surat 324. Muka surat 324 surah Al-Anbiya, surah ke-30, surah ke-21 ayat ke-35. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Setiap yang bernyawa akan merasakan mati. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai ujian, dan kamu akan dikembalikan hanya kepada kami. Ke dalam ayat ini, fitnah bermaksud apa? Maksud di ujian. Seperti mana firman Allah, innama amwalukum wa auladukum fitnah, kan? Sesungguhnya tidak lain harta-harta kamu dan anak pinak kamu adalah fitnah, iaitu apa? Ujian. Maka dalam ayat ini Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana la taj'alna fitnah, wahai Tuhan kami, janganlah engkau jadikan kami ini fitnah. Baik, fitnah dalam konteks ayat ini ia bermaksud ujian dan bermaksud juga apa? Persepsi buruk. Ada dua maksud fitnah. Kalau kita lihat dalam ayat ini, kita rujuk dalam kitab tafsir, ada dua sudut pandang yang boleh kita lihat daripada perkataan fitnah dalam ayat ini. Yang pertama ialah apa? Yang pertama, Nabi Ibrahim berdoa, ya Allah, janganlah kau jadikan kami ini fitnah kepada orang kafir. Iaitu apa? Janganlah engkau menguji kami dengan orang kafir. Janganlah engkau jadikan kami ini sebagai ujian kepada orang kafir. Jangan kau uji kami sebabkan orang kafir. Maksudnya macam mana? Jangan kau jadikan kami fitnah kepada orang kafir. Maksud dia, janganlah ya Allah engkau biarkan kami ini menjadi orang yang lemah, sehingga kami ini ditindas oleh orang kafir. Kami ini diseksa oleh orang kafir. Kami ini dijajah oleh orang kafir. Jangan kau jadikan kami ini fitnah kepada mereka. Jangan kau jadikan kami ini adalah ujian. Kami adalah ujian. Kami diuji dengan apa? Kami ini menjadi lemah. Kami ditindas oleh orang kafir. Kami diseksa oleh orang kafir. Kami ditawan oleh orang kafir. Seperti mana yang sekarang terjadi, orang kafir yang banyak apa? Menindas kaum muslimin. Kalau kita lihat di Palestin, terutamanya di Syria, dan juga di Rohingya, dan juga di Yaman yang masih lagi berlangsung penindasan dan juga penyeksaan itu sehingga ke hari ini. Maka Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana la taj'alna fitnatan lilladzina kafaru. Ya Allah, janganlah engkau uji kami ini menjadi ujian. Engkau uji kami dengan kami ini ditindas oleh orang kafir, diseksa, dijajah oleh orang kafir. Itu makna yang pertama. Yang kedua, ya Allah, janganlah engkau menjadikan kami ini fitnah kepada orang kafir. Ialah apa? Janganlah kau jadikan kami ini penyebab kepada orang kafir jauh daripada hidayah. Janganlah kau jadikan kami ini penyebab orang kafir jauh daripada hidayah. Itu yang kita katakan apa? Persepsi buruk. Jangan kau jadikan kami ini adalah menjadi satu persepsi buruk untuk agama, sehingga menyebabkan orang kafir jauh daripada Islam. Kan? Kenapa tidak? Pada hari ini kita lihat kaum muslimin ataupun orang Islam, kan, bagaimana akhlak mereka, kan, bagaimana percakapan mereka, bagaimana cara kerja mereka, tidak amanah dalam bekerja, tidak jujur dalam berniaga, rasuah, datang kerja lambat, buat kerja main-main, buat kerja tak habis, suka apa? Ponteng kerja, tengah-tengah kerja pergi ngopi, kan? Itu semua adalah, jangan kau jadikan kami ini adalah fitnah kepada orang kafir. Kami adalah menjadi sebab, menjadi ujian kepada orang kafir hingga menyebabkan mereka jauh daripada agama. Disebabkan kami yang menyebabkan menjadi persepsi buruk terhadap agama Islam hingga menyebabkan orang Islam jauh lari daripada Islam.